sukarelawan daerah Tutong selain berfungsi dalam kegiatan kemasyarakatan, ianya juga berfungsi untuk kegiatan-kegiatan pembelajaran dalam pelbagai bentuk. Baru-baru ini, sukarelawan daerah Tutong telah menganjurkan bengkel jurusolek dan showcase produk 1K1P berasaskan kesihatan bertempat di bangunan sukarelawan daerah Tutong. Hadir selaku tetamu kehormat dalam acara ini ialah isteri pemangku pegawai daerah Tutong Yang Mulia Dayang Hajah Rusmah binti Haji Muksin untuk melancarkan bengkel jurusolek yang diadakan selama satu hari. Klip video Suka Merentas Zaman juga disaksikan oleh para peserta. Dalam bengkel ini, sukarelawan daerah Tutong telah mengundang Dayang Siti Hanani binti Abu Bakar dari Nani Makeup Artist sebagai tenaga pembengkel. Bengkel jurusolek dan showcase produk 1K1P berasaskan produk kesihatan adalah sebagai usaha dan inisiatif sukarelawan daerah Tutong bagi memantapkan kemahiran dalam bidang jurusolek, khususnya ahli-ahli perempuan, serta peka dengan pengeluaran produk-produk berasaskan kesihatan yang dihasilkan oleh Majlis Perundingan Mukim dan Kampung melalui Satu Kampung Satu Produk. Seterusnya, ikuti penjelasan daripada pengerusi bengkel, Dayang Siti Joria Hati binti Johari. Bengkel jurusolek yang diadakan pada hari ini adalah merupakan inisiatif dan usaha sukarelawan bagi memantaukan kemahiran khususnya sukarelawan di kalangan perempuan, iaitu dalam bidang jurusolek, dan juga agar mereka peka akan produk-produk kesihatan yang dihasilkan oleh Majlis Perundingan Mukim dan Kampung di daerah Tutong. Matlamat bengkel ini diadakan adalah sebagai platform untuk memantapkan lagi kemahiran, dan di samping itu juga untuk mengeratkan lagi hubungan silaturahim bersama dengan para pengusaha-pengusaha dan juga orang ramai, khususnya yang kita ni dapat lihat pada hari ini para peserta yang datang daripada kampung 40 daerah. Pihak suka bukan saja ingin mungkin akan mengadakan pelbagai aktiviti, bukan sahaja jurusolek, malah pelbagai aktiviti yang melibatkan kaum perempuan ataupun wanita. Dan adapun matlamat dan tujuan bengkel seperti ini diadakan adalah dalam sama-sama kita ni memberikan perkhidmatan dan juga membantu para peserta yang ikut bengkel pada hari ini untuk mencari ataupun menambah pendapatan seharian mereka. Bengkel seperti jurusolek ini sangat berguna bagi kaum perempuan dan boleh dimanfaatkan untuk keperluan dalam acara-acara tertentu seperti majlis-majlis perkahwinan dan sebagainya. Sama ada untuk diri sendiri ataupun untuk perkhidmatan kepada yang memerlukan. Memahami dan mempelajari bidang-bidang baru di dalam seni kreatif dan inovatif, termasuklah jurusolek yang mampu dijadikan sebagai sumber alternatif untuk menambah pendapatan dan juga boleh diceburi sebagai bidang perniagaan yang kompetitif adalah antara tujuan sukarelawan daerah Tutong menganjurkan bengkel ini. Ya, demikianlah audio yang dapat kita ikuti akan bahan yang telah disediakan oleh rakan-rakan kita, Ernie.